عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام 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 عليكم yang dibaca bersama Peraturan Mesyuarat 28. Peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat di Persidangan Dewan Rakyat pada 24 November 2016 yang lalu di Dewan Yang Mulia ini. Saya berdiri hari ini sebagai anggota Dewan Rakyat yang dipilih oleh rakyat. Dalam ruang lingkup, tugas saya untuk membawa suatu rang undang-undang ahli pendirian bernama Rang Undang-Undang Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah Pindaan 2016 yang dibenarkan. Pertama-tama, izinkan saya dalam Dewan Parlimen yang mulia ini mengucapkan syukur Alhamdulillah hadirat Allah SWT dan terima kasih kepada semua yang telah mengizinkan kita membentangkan usul Rang Undang-Undang Mahkamah Syariat Bidang Kuasa Jenayah buat kali ketiga bagi memindah Akta 355 sedia ada, iaitu suatu akta yang mengawal bidang kuasa Mahkamah Syariat. Mahkamah di dalam negeri-negeri di Malaysia, akta asal ini telah diluluskan 52 tahun yang lalu, pada tahun 1965. Dah hanya dipindah 32 tahun yang lalu pada tahun 1984. Usul pindaan ini yang telah saya kemukakan buat pertama kalinya pada 26 Mei 2016 di dalam Dewan Yang Mulia ini bukanlah bertujuan untuk mewujudkan undang-undang baru seperti mana yang digambarkan oleh setengah pihak selama ini, tetapi lebih bertujuan untuk meminda sebuah undang-undang persekutuan berkaitan bidang kuasa Mahkamah Syariat, berkaitan batas hukuman sedia ada yang terkandung dalam Akta 355 berkenaan yang telah dipinda pada tahun 1984 daripada had maksimum 3 tahun penjara atau denda tidak melebihi 5,000 atau maksimum 6 persubatan kepada maksimum 30 tahun penjara, denda tidak melebihi 100,000 dan sebatan syar'i sebanyak 100 kali sebatan. Tuan Sian Petua, kita ingin menegaskan bahawa usul pindaan rang undang-undang Mahkamah Syariat bidang kuasa jenayah ini hanya terpakai kepada orang-orang Islam di dalam negara ini dan tidak terpakai kepada golongan bukan Islam sebagaimana dalam akta asalnya. Dan sejarah sudah membuktikan bahawa sejak Akta 355 ini diluluskan 52 tahun yang lalu, belum pernah ada seorang bukan Islam yang didakwa kesalahannya di bawah mana-mana Mahkamah Syariat negeri-negeri. Undang-undang jenayah syariat negeri-negeri yang diwujudkan daripada Akta Induk ini. Oleh hal yang demikian, kita memohon yang berhormat bukan beragama Islam tidak perlu berasa bimbang akan implikasi cadangan pindaan ini kerana tiada seorang warga bukan Islam yang akan disabitkan atas apa-apa kesalahan jenayah syar'i di bawah Akta 355 ini. Usul ini membabitkan sebuah akta peringkat persekutuan dan ini bermakna ia masih tertakluk kepada persetujuan pemakaian kepada negeri-negeri kerana ia di bawah perlembagaan persekutuan. Segala urusan agama Islam dan pelaksanaan hukum di bawah Mahkamah Syariat terletak di bawah kuasa negeri-negeri, di bawah kuasa Duli Yang Mulia Sepertua Baginda Yang Teragung dan Duli Yang Mulia Sultan-Sultan dan Raja selaku Ketua Agama Islam Negeri. Apa perlunya Akta 355 ini dipinda? Cadangan pindaan Akta Mahkamah Syariat Bidang Kuasa 1965 Akta 355 adalah untuk memperkasakan Mahkamah Syariat
Pada masa sekarang, bidang kuasa jenayah Mahkamah Syariat ialah sangat terbatas. Mengikut perlembagaan, Mahkamah Syariat adalah mempunyai bidang kuasa mengenai kesalahan-kesalahan setakat yang diberi oleh Undang-Undang Persekutuan. Mengikut Muslim Court Criminal Jurisdiction Act 1965, Mahkamah Syariat hanya diberi bidang kuasa mengenai kesalahan yang boleh dihukum dengan penjara tidak lebih 6 bulan atau denda tidak lebih 1,000 atau kedua-duanya. Bidang kuasa itu telah ditambah pada tahun 1984 dengan pindaan berakta itu, dan Mahkamah Syariat diberi bidang kuasa mengenai kesalahan yang boleh dihukum dengan penjara tidak lebih 3 tahun atau dengan tidak lebih RM5,000 atau sebat tidak lebih 6 sebat atau gabungan hukuman itu. Bidang kuasa ini masih rendah dari bidang kuasa majlis kelas 1 yang biasanya boleh membicarakan kes yang boleh dihukum dengan penjara 10 tahun dan boleh menjatuhkan hukuman 5 tahun penjara atau denda RM10,000 atau sebat 12 pukulan atau gabungannya. Batas hukuman itu juga amat jauh ketinggalan berbanding hukuman kesalahan dalam mahkamah sibil sedia ada yang menjadi undang-undang teras negara kita. Sebagai contoh, bagi sesuatu kesalahan di bawah Akta Hidupan Liar, undang-undang sibil boleh memperuntukkan denda sehingga RM50,000 ke atas seorang yang didapati bersalah memelihara burung tertentu. Sedangkan kesalahan syariah seperti mengajar ajaran sesat yang berjaya menyelewengkan akidah atau memurtadkan sebegitu ramai pengikutnya yang beragama Islam di negara ini, jika disabitkan kesalahannya, hanya boleh didenda tidak lebih daripada RM5,000. Apakah demikian rendahnya nilai harga sebuah akidah Muslim? Tergamakkah kita membiarkan agama Allah dimartabatkan sedemikian rendah di negara kita yang memperuntukkan agama Islam selaku agama negara di bawah perkara 31 Perlembagaan Persekutuan? Begitu juga seorang suami Muslim yang tidak bertanggungjawab terhadap isteri dan anak-anaknya, meninggalkan mereka bertahun-tahun lamanya berpoya-poya di luar tanpa memberi nafkah ke atas isteri dan anak-anaknya, apabila didakwa oleh isteri dan disabitkan kesalahan di Mahkamah Syariat, akan mudah membayar denda tidak melebihi RM5,000 berbanding puluhan ribu atau mungkin mencecah ratusan ribu ringgit berbanding kesalahan yang hampir sama keadaannya di Mahkamah Sibil. Di manakah kaum wanita Islam akan memperolehi keadilan dan pembelaan sewajarnya dalam sebuah negara yang diterbi oleh orang-orang Islam dalam keadaan mereka diunyanyai begitu rupa, kecuali jika batas hukuman yang lebih tegas dikenakan di bawah Akta 355 sedia ada? Sesungguhnya, apa yang cadangkan hanyalah meningkatkan hukuman maksimum kepada paras hukuman yang hampir atau sepadan dengan hukuman syarak Islam yang memang sudah termaktub di dalam semua hukum di bawah panduan Al-Quran, hadis Nabi Muhammad SAW, ijma' dan qiyas para ulama. Kita sih maklum, Yang Dipertua, bahawa undang-undang sibil yang diperbuat di bawah kuasa perlembagaan negara yang diwarisi daripada Suruhanjaya Red, warisan British yang terpakai sehingga ke hari ini, menjadi undang-undang rasmi di negara di mana perlembagaan persekutuan adalah undang-undang tertinggi. Namun kita ingin mengingatkan semua ahli dewan yang mulia ini juga bahawa di bawah perkara 31 Perlembagaan Persekutuan yang sama juga, Islam adalah agama bagi persekutuan, tetapi agama-agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai di mana-mana bahagian persekutuan. Dalam hal ini, tidakkah ahli-ahli yang berhormat terfikir bagaimana rakyat beragama Islam di dalam negara sebenarnya seakan-akan dilarang tidak dapat mengamalkan agamanya sendiri dengan sepenuhnya dengan pembelaan yang dijanjikan oleh Islam, dalam keadaan yang mereka yang bukan Islam telah mengganggu hak orang Islam mengamalkan ajaran Islam sepenuhnya, termasuklah syariat hukuman yang terkandung di dalamnya?
kita juga mendengar kuat suara membantah pindaan Akta 355 ini dengan alasan bahawa pindaan ini bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan. Tuan Yang Pertua, kita ingin bertanya kepada semua yang berhormat dalam Dewan Yang Mulia ini, bagaimana mungkin cadangan pindaan batas hukuman ditingkatkan ini bertentangan dengan Perlembagaan Negara, sedangkan tiada apa-apa cadangan konsep kandungan Akta 355 yang asal jika tiada perubahan ini dalam kandungan pindaan kesalahan jenayah syariah yang baru? Sudah tentu mahkamah di negeri-negeri akan mengekalkan semua isi dan bentuk hukuman sedia ada. Ini bermakna tiada peruntukan baru dikuatkuasakan yang mungkin yang memungkinkan peruntukan tambahan diwujudkan dan bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan. Kita juga ingin mengingatkan bahawa jika usul pindaan 355 ini diterima dan diluluskan, semua ahli-ahli Dewan Undangan-Undangan Negeri mempunyai waktu dan kesempatan seluas-luasnya untuk membahaskan pemakaian batas-batas hukum baru yang diluluskan itu untuk setiap kesalahan jenayah syariah di negeri sedia ada. Di sinilah sepatutnya ahli-ahli DUN nanti menggunakan kebijaksanaan masing-masing sewaktu wakil lantikan negeri-negeri membahaskan isi dan bentuk hukuman kesalahan syariah untuk dilaksanakan oleh mahkamah-mahkamah syariah. Oleh yang demikian, janganlah kedengaran lagi bahawa cadangan pindaan Akta 355 ini merupakan pintu belakang ke arah pelaksanaan hukum hudud di Malaysia. Kerana untuk melaksanakan undang-undang menyamai hukum hudud dalam syariah di Malaysia, sekurang-kurangnya 3 pindaan kepada beberapa bahagian dalam perlembagaan perlu dilakukan, dan sudah tentulah ia perkara yang sukar untuk dilakukan. Ini adalah kerana penggunaan 355 hanya terhad berbidang kuasa mahkamah syariah yang merujuk berkuasa yang disenaraikan dalam butiran 1 senarai negeri jadual ke-9 Perlembagaan Persekutuan. Tuan Pertua, pindaan Akta 355 ini tidak memungkinkan undang-undang jenayah seperti mencuri, merampak, merogol, bunuh dan menyebabkan kecederaan kesalahan yang wujud dalam kanun keseksaan atau penal code terletak di bawah kuasa persekutuan. Dalam bidang kuasa mahkamah sivil, di mana kuasa bidang penguasa seperti polis, penjara juga terletak di bawah kuasa persekutuan federalis, selain daripada pindaan pada butiran 1 kebenaran parlimen di bawah perkara 76A juga perlu diperolehi bagi membolehkan negeri menggobal dan melaksanakan undang-undang jenayah yang termaktub dalam senarai kuasa persekutuan. Ini diikuti perkara 8 Perlembagaan Persekutuan yang juga perlu dipinda supaya tidak timbul isu diskriminasi, ketidakadilan dan kesamarataan hak warga Malaysia yang dibezakan peruntukan undang-undang kerana berbeza agama. Akta 355 tidak melibatkan kesalahan jenayah awam seperti mencuri dan merampok yang merupakan bidang kuasa persekutuan. Jadi pindaan rang undang-undang 355 hanya melibatkan peruntukan kesalahan-kesalahan sedia ada dalam ini jenayah negeri-negeri. Kita ingin mengingatkan bahawa dalam negara berbilang kaum dan penganut agama seperti Malaysia, perkembangan politik negara yang berkait rapat dengan hal ehwal keagamaan perlu ditangani dengan matang. Namun sikap sekelompok ahli politik sama ada yang beragama Islam atau bukan Islam yang menentang penambahbaikan sistem kehakiman syariah negara amatlah dikesali. Penentangan mereka terhadap pindaan Akta 355 ini adalah petanda buruk kepada kematangan politik perpaduan dalam negara ini. Ahli-ahli rakyat bukan Islam tidak berhak untuk menolak penambahbaikan kepada mahkamah syariah hanya atas dasar mereka bukan Islam. Mereka perlu sedar yang mereka juga bertanggungjawab pada kelompok masyarakat Islam yang mereka wakili. Mereka langsung tidak mengorbankan hak peribadi atau hak kelompok bukan Islam yang mereka wakili. Pindaan ini hanya demi kepentingan masyarakat Islam yang mereka wakili. Jika kepentingan sedemikian yang begitu didambakan oleh masyarakat Islam tidak dapat ditunaikan, apakah yang boleh diharapkan dari mereka jika hak dan kepentingan umat Islam itu bercanggah dengan kepentingan pribadi mereka?
Kepimpinan politik di peringkat negeri perlu menyedari bahawa otonomi sebenar yang akan dinikmati hasil daripada pindaan 355 itu nanti adalah kerajaan negeri. Hanya Dewan Undangan Negeri DUN dengan perkenaan Ketua Agama Negeri iaitu Duit Amaliul Sultan dan Pimpinan Tua Agung bagi bola persekutuan Sultan-Sultan yang berkuasa untuk memutuskan sama ada untuk menunaikan kadar hukuman yang beruntukkan dalam elemen syariah negeri Akta 355 yang berada di bawah kuasa Parlimen hanya berfungsi menetapkan hukuman maksimum yang boleh digubal oleh Dewan-Dewan Undangan Negeri. Kita ingin mengulangi bahawa bidang kuasa Mahkamah Syariah terhad setakat kesalahan-kesalahan yang terkandung dalam butiran satu senarai negeri. Perlembagaan Persekutuan, malah Mahkamah Syariah tiada bidang kuasa ke atas bukan Islam. Hatta jika berlaku persetubuhan antara Islam dan bukan Islam, hanya yang Islam sahaja yang boleh dituduh di Mahkamah Syariah. Sebaliknya jika seorang Islam merogol bukan Islam, siasatan dan pendakwaan bagi itu hanya boleh dilakukan oleh polis di bawah kesalahan konon kesiasaan. Orang Undang-Undang 355 bertujuan memperkenalkan prinsip, konsep dan sistem kehakiman Islam. Juga memperkenalkan konsep dan cara hukuman Islam yang berbeza dengan yang lain. Kerana tujuannya mendidik penjenayah dan masyarakat, bukannya menyiksa. Di mana kehakiman Islam berasaskan kepada dua prinsip, beriman kepada Allah, beriman pada hari akhirat. Dua konsep, takwa dan adil terhadap semua. Beriman kepada Allah, kepada hari akhirat, merupakan rukun iman bagi seorang Islam yang menjadi hakim dan melibatkan dalam mahkamah. Firman Allah Ta'ala, Az-zani tu wazzani, fajidu kullu wahidin minhuma mi'ata jaldah, wa la ta'khudh bihima ra'fatun fi dinillah, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Penzina perempuan, penzina lelaki hendaklah disebat sebanyak 100 tempatan. Jangan kamu kesian terhadap mereka dalam perkara hukum Allah. Jika kamu beriman kepada Allah dan hari akhirat, menunjukkan betapa kehakiman Islam berkait dengan beriman kepada Allah dan hari akhirat. Konsep takwa dan adil terhadap semua, ini merupakan konsep yang wajib kepada orang Islam. Walillah ta'adilu ya'adilu wa akrab li taqwa. Jangan dengan sebab kamu bermusuh dengan sesuatu kaum, kamu tak berlaku adil terhadap kaum. Adil boleh hampir pada takwa. Dengan makna terhadap musuh, Islam wajibkan kita adil. Kita menganggap rakyat Malaysia bukan Islam, bukan musuh. Mereka adalah sahabat-sahabat kita. Kalau dengan musuh, Islam wajibkan orang Islam adil. Dan ini sifat takwa. Apalagi rakyat warga negara yang dianggap sebagai saudara dan anggota masyarakat. Ini perlu menghilangkan kebimbangan. Yang kedua, hukuman dera dalam Islam adalah hukuman mendidik bukan menyiksa. Sebatan dalam Islam berbeza dengan sebatan dalam undang-undang sibil. Sebatan dalam Islam disebut dalam kitab-kitab fiqah semua mazhab. Mesti dengan alat sebat yang sederhana, yang tidak berat dan tidak ringan. Tidak boleh mengangkat lebih tinggi daripada kepala. Tidak boleh mengoyakkan kulit. Tidak boleh mencederakan. Dengan tujuan untuk memalukan, bukan untuk menyiasa. Ini sebatan dalam Islam. Bunyinya 100, bunyinya 20. Tetapi berbeza dengan sebatan undang-undang sibil. Bahkan disebut dalam hadis Nabi SAW. Apabila dimaklumkan, orang yang melakukan kesalahan 100 sebab itu seorang yang kurus. Kalau dipukul terkena tulangnya. Lalu Nabi menyebut, gunakan 100 batang ranting dan pukul satu kali sahaja. Ini sebatan Islam yang perlu diperkenalkan kepada umum. Yang berbeza dengan hukuman sebat mengikut hukum sibil yang ada pada hari ini. Kesimpulan, terlalu amat banyak perlindungan kepada masyarakat bukan Islam yang telah ditetapkan oleh Perlembagaan Persekutuan dan hukum Islam daripada Nas dan Perlembagaan Persekutuan dan hukum Islam daripada Quran dan Hadis yang disebut perlindungan pada orang bukan Islam. Firman Allah Ta'ala,
Fa in ja'u kafakum bainahum aw a'rid anhum. Jika sekiranya surah Al-Maidah ayat 42, lihat terjemahan. Jika sekiranya orang bukan Islam datang kepada kamu, kamu boleh bawa mereka ke mahkamah Islam dan kamu boleh biarkan mereka sendiri dengan mahkamah mereka. Ini mengikut pemilihan masyarakat bukan Islam itu sendiri. Ini bukan perlembagaan persekutuan, termasuk Quran sendiri menyatakan demikian. Hanya ahli politik yang kemaruk pada undi mereka sahaja yang hampir menjadi hilang kewarasan, mencetuskan kebimbangan di kalangan masyarakat bukan Islam untuk menolak pinan Akta 355 ini. Kita ingin mengingatkan bukan Islam, jangan permain-mainkan agama Islam yang didenungi oleh perlembagaan persekutuan. Di mana Duli Yang Maha Mulia Si Beliau Bendahara Mahkamah Agung telah mengangkat sumpah jawatan akan memelihara agama Islam selaku agama negara, mendaulatkan Islam sebagai agama negara menjadi cita-cita setiap warga negara Malaysia, dan PAS terus akan membawa ubu mendaulatkan Islam di negara ini dalam kerangka perlembagaan persekutuan sedia ada. Maka dengan ini, marang mohon mengusulkan supaya rang undang-undang Mahkamah Syariah bidang kuasa jenayah Akta 355 ini diterima untuk dibahas sepenuhnya oleh Yang Berhormat Yang Mulia. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.